juga sekarang ini. Warisan Plus bakal tumbang atau PN bakal berkubur, apa cerita? Warisan Plus akan tumbang atau PN bakal berkubur. Dia ada yang mengatakan presidency is betul ke PN akan apa nama PN akan menang, Warisan Plus ni akan akan kalah. Saya kata this is still everyone's game. Kita tak boleh menilai satu-satu pilihan raya itu berdasarkan kepada berapa ramai orang yang datang mendengar ceramah. Ini satu lagi indikasi yang sangat buruk kan, kepada ahli-ahli politik. Tak kisah mana-mana parti sekalipun. Apabila mereka menilai kepada orang yang yang apa kemenangan satu-satu calon itu berdasarkan kepada berapa ramai yang datang ceramah dia. Kita kena faham. Orang nak datang dengan ceramah ni banyak sebab. Antara sebab lain ialah contohnya kalau si Sri Anwar Ibrahim. Dia tu selebriti. Wan Azizah, dia selebriti, Nurul Izzah, selebriti, Rafizi Ramli selebriti. Dia mungkin datang nak ada ceramah. Tu sebab selama ni dia tengok kat TV. So sekarang ni, dia tengok, oh, Kak Wan nilah Wan Azizah. Oh, inilah Anwar Ibrahim. Oh, inilah Lim Guan Eng. Oh, inilah Mat Sabu. Dia datang tu untuk sekadar nak tengok pemimpin itu. Tapi belum tentu mereka datang untuk mengundi. Itu yang pertama. Kedua, yang datang tu pun kadang-kadang bukan pengundi daripada situ. Dia ni mungkin orang yang minat sangat dengan politik. Minat sangat nak dengan dengan politik. Dia minat sangat pemimpin-pemimpin PKR ni. Jadi di mana contohnya di di Kelias pun dia pergi di di Keramat pun dia pergi di Petagas, Petagas pun dia pergi di orang kata apa di uh, Sipitang pun dia pergi di Keningau pun dia pergi semua tempat dia pergi. Sebab so, apa dia pergi? Dia rasa sebab dia suka dengan ceramah. Jadi akhirnya mereka meramaikan oh, dia bukan tapi dia bukan mengundi kat situ pun. Dan ada di antara mereka bukan pengundi pun. Dia tak berdaftar pun jadi pengundi. Jadi sebab itu saya kata jangan nilai uh, apa nama kemenangan atau kekalahan satu parti itu berdasarkan berapa ramai yang pergi kepada pilihan raya. Eh, sorry, uh, kempen. Uh, berapa ramai yang pergi kepada ceramah-ceramah dalam kempen tersebut. Sepatutnya setiap uh, apa nama kandidat, setiap parti itu melihat secara realitinya on the ground. Apa yang berlaku, bagaimana berlaku, kenapa dia berlaku? secara reality, Jadi daripada situ, apabila kita dapat meninjau, kita membuat survey, kita melihat, kita bertanya, kita mengenal pasti setiap masalah rakyat di tempat tersebut, baru kita sedar tentang apa masalah yang kita hadapi. Saya bagi contoh. Saya bagi contoh tentang Asal Jaya. Ini masalah kita juga. Kadang-kadang, bila nak sampai pilihan raya, baru muka kita muncul. Sebelum pilihan raya, tak nampak mungkin kita muncul. Kerana apa? Oh, kerana takut kita nanti spend duit, kita nanti tak jadi calon. Bagi saya, tak ada masalah tu. And kalau kita spend, tak jadi duit, tak jadi calon pun, Alhamdulillah kita dah bersedekah, insyaAllah dapat pahala. Itu yang penting. Kalau ditakdirkan kita jadi calon, Alhamdulillah juga kita lawan. Kalau ditakdirkan kita tak jadi calon, tak apa. Alhamdulillah kita dapat rezeki untuk kita nak mendabur bati, untuk kita nak bersedekah, untuk kita nak membantu rakyat. Saya bagi contoh Asal Jaya. Bila saya turun ke Asal Jaya, dia setiap, bukan kata setiap satu kawasan Asal Jaya di Kota Semarahan ni, sama, dia ada satu masalah. Setiap kampung itu ada masalah-masalah yang tersendiri. Satu kampung pula, setiap lorong itu ada masalah-masalah dia sendiri. Dia ada permasalahan dia tersendiri yang sebenarnya YB boleh selesaikan kalau hanya sekadar dia mendengar. Kalau dia nak mendengar masalah itu, sebenarnya dia boleh selesaikan. Dia boleh bantu, dia boleh tolong, dia boleh tolong ringankan. Mungkin dia tak boleh bagi duit. Contohnya bila rumah orang kampung tu ada rumah dia usang katakan contoh rumah dia usang dia tak boleh bantu untuk bagi duit itu satu rumah RM10,000 katakan kalau 10 rumah tak RM100,000 mati YB tu nak bagi duit tetapi apa yang dia boleh bantu adalah contohnya dia boleh bantu untuk run program bagi mendapatkan donation dia boleh bantu run program bagi gontong royong. Dia boleh membantu run program untuk meminta kepada jabatan kerajaan agar memberi bantuan. Contohnya bantuan uh, apa nama rumah-rumah uh, PPRT contohnya. Uh, bantuan IKC. Bantuan-bantuan lain yang mungkin YB boleh recommend boleh mohon bantuan tersebut. Sebab itu going on the ground very important. Balik kepada persoalan, adakah Warisan Plus akan tumbang? Adakah PN akan menang? Adakah PN akan tumbang? Adakah Warisan Plus akan menang? Persoalan-persoalan ini hanya Tuhan saja yang tahu. Dia sebenarnya sekarang ini tak nampak bahawa dia tak balance. Sebab beberapa perkara kan <coughs> Kita kena tahu. Ini saya sebut cara umum. Saya tak pergi spesifik zoom kepada satu-satu tempat. Sebab saya nak pergi zoom kepada satu-satu tempat, dia ada 73 Dewan Undangan Negeri yang bertanding. Mustahil lah kita boleh nak pergi kepada satu-satu tempat kan. Tapi kalau kita tengok secara umum, dan benda ini bukan saja apply di dekat Sabah, tapi dekat seluruh Malaysia, kita boleh gunakan. Bahawa sebenarnya yang paling penting adalah untuk melihat pada setiap komponen parti itu, Adakah mereka dikenali atau tidak? Malam tadi saya bercakap tentang branding. Adakah parti itu dikenali atau tidak? Warisan itu dikenali atau tidak? PKR dikenali atau tidak? Perikatan Nasional dikenali atau tidak? Kalau tidak dikenali, bagaimana kita menggunakan advantage tersebut untuk melawan mereka, untuk menentang mereka, untuk menghalang mereka dalam kita menghadapi pilihan raya yang akan datang. Sebab itu tuan-tuan dan puan, dalam kita menghadapi situasi yang ada sekarang ini, saya nak bagi tahu peluang masih lagi 50-50. Kempen masih boleh diteruskan. Siapa nak kata menang pun kita tidak tahu. Kan. Namun begitu kita tahu, kita kita faham situasi. Di Sabah politiknya agak dinamik. Dia daripada dulu lagi Sabah ni mempunyai satu politik yang sangat dinamik. Dia berbeza dengan Kelantan, dia berbeza dengan Sarawak katakan di mana politiknya agak statik. Dia tak dinamik, dia statik. Kita tahu kalau zaman dulu BN BN je, kalau dekat Kelantan PAS PAS je. Adalah sekali tahun 1977 tu bertukar. Tapi lepas tu dia tak bertukar. Kalau Terengganu ni dia ada sikit eh, perubahan UMNO-PAS, UMNO-PAS. Tetapi kalau kita tengok Sabah ni, dia punya kemeriahan dalam politik dia tu uh, sangat. Lagi meriah daripada biasa. Okay. Itu merupakan bakal tumbang atau tidak. Satu lagi cerita. Cerita ketiga kita dalam video ini. Ada yang mengatakan bahawa selepas pilihan raya negeri Sabah ni, kerajaan akan bertukar. Okay. Ni saya cerita malam ini. Ya, sebenarnya ada... SD, eh, statutory declaration, telah ada bertebaran, telah ada sokongan, telah ada yang yang mengatakan bahawa untuk menyokong Anwar atau tidak menyokong Anwar, untuk menyokong pejuang atau menyokong Anwar. Sebenarnya sudah ada. Persoalannya, persoalannya, adakah parti keadilan rakyat akan menyokong pejuang atau tidak? Itu je. Persoalan seutama sebenarnya, adakah Parti Keadilan Rakyat akan menyokong pejuang atau tidak? Itu sebenarnya persoalan yang paling utama. Kita selama ini bertanyakan soalan yang silap. Kita selalu bertanya, bolehkah kita bertukar kerajaan? Dia bukan isu itu. Isunya, adakah Parti Keadilan Rakyat boleh akan menyokong pejuang atau tidak? Kerana apa saya tanya soalan ini? Kenapa? Kerana kalau sekiranya pejuang nak jadi kerajaan balik, Mahathir, nak jadi perdana menteri balik dia bukannya perlukan undi UMNO saja dia perlukan undi daripada parti keadilan rakyat dia perlukan undi daripada parti keadilan rakyat sebab itu amanah dan DAP dia boleh kata oh jangan janganlah buat macam ni dia dah dah majoriti maka sokonglah dia untuk tukar kerajaan kenapa kenapa nak kena sokong dia untuk tukar kerajaan kenapa nak angkat lagi orang yang merosakkan pakatan harapan untuk menjadi kerajaan kenapa Oh dia tak merosakkan merosakkan uh, negara pada waktu itu Azmin dia merosakkan Azmin itu dia beri PKR. Siapa yang letak jawatan? Siapa yang letak jawatan? Kenapa dia menolak Wan Azizah untuk menjadi Perdana Menteri? Kenapa dia menolak Anwar untuk menjadi Perdana Menteri? Kenapa dia tak nak cuba untuk menunaikan janji dia? Orang macam ni yang kita nak percaya. Saya dah cakap daripada dulu lagi. Sebenarnya kalau Mahathir tak letak jawatan, negara tak tumbang. Agong buat demikian kerana negara Perdana Menteri dah tak ada. So Agong, masa itu yang dipertuan Agong kena ambil tindakan dengan membuat SD. Kalau Mahathir tak letak jawatan, sebenar-benar-benar-benar benar, benar hakikatnya, hakikatnya negara tidak tumbang. Tak perlu bertukar kerajaan pun. Bayangkan pada waktu itu kalau Wan Azizah masih dilantik menjadi Perdana Menteri, Agong tak boleh buat apa. Walaupun SD penuh datang jumpa dengan Agong sekalipun, masih ada perdana menteri yang sah. Perdana menteri boleh memanggil untuk katakan uh, undi tidak percaya, ataupun meneruskan, ataupun call for new election boleh. Tapi kenapa nak letak jawatan? Kenapa nak letak interim? Kenapa tak dibiarkan pada waktu itu uh, Wan Azizah menjadi perdana menteri? Kenapa, kenapa, kenapa. Tapi sekarang ini, bila nak tukar kerajaan, eh boleh pula. Nak lantik Mahathir jadi Perdana Menteri. Macam mana cerita tu jadi demikian? Ada tak benda itu sedang ini tangan? Ya, ada orang tanya pada saya tadi sebenarnya. Ya, ya, cerita itu memang ada. Cerita itu memang ada. Bukan setakat di Johor, tuan-tuan dan puan-puan. Di peringkat parlimen sekalipun. Ada. Usaha itu ada pejuang itu ada membuat usaha tapi persoalan yang pejuang tanya sebenarnya tanya sebenarnya jangan ingat semua orang parti keadilan itu akan menyokong jangan ingat semua orang amanah akan menyokong jangan ingat semua orang DAP akan menyokong ya dalam pakatan harapan kita solid ada 92 kerusi tapi bila bersama pejuang belum tentu 92 itu akan bersama dengan pejuang itu persoalan yang kita kena bawa sekarang ini. Kenapa tak nak bersama dengan pejuang pula? Kenapa kita nak bagi Mahathir lagi jadi Perdana Menteri? Oh, Mahathir tak ada jadi Perdana Menteri. Dia ada calon dia lain. Ya. Dia letaklah calon apa sekalipun. Belakang dia mandat Mahathir jadi Perdana Menteri. Dulu dia letak Pak Lah. Belakang dia Mahathir. Dulu dia letak Najib. Belakang dia Mahathir. Bila orang tu tak dengar, dia tukar. Itulah sifat Mahathir. Tun Mahathir. Takkan kita tak faham lagi situasi dan keadaan yang ada sekarang ini. Sebab itu dia membawa kepada persoalan seterusnya apa kes cerita Azmin dokumen dia? Ada dokumen tersebut. Kan? Ada dokumen tersebut. Sekarang ini saya tengah berbincang dengan satu portal, Claire Brown, Sarawak Report mengenai dokumen tersebut. Semua tak sempat nak call dia tadi. Kita akan tengok. Insya-Allah kita akan revealkan dokumen tersebut tetapi sebab sekarang ini masih lagi peringkat negotiation. Negotiation ada orang kata oi sorry nak minta duit ke dengan Azmin? Tak. <laughs> tak. Tetapi kadang-kadang, tuan-tuan dan perempuan, kita kena bijak bermain dalam political game. Kita kena bijak bermain dalam political. This is not just about, ini bukan pasal salah betul saja. Ini pasal adil ke tak adil. Injustices. Ketidakadilan yang berlaku. Dokumen itu ada, tapi bukan dengan saya lah. Apa dokumen itu? Apa kandungan dia? Tadi ada beberapa orang saya dah cerita lah. Tapi yang lain tu, insyaAllah, buat masa ni kita tunggu je ya berita ini keluar. Kalau Azmin dengan Ahem-ahem um, um, tu tak kontak saya Maka dia akan keluar uh, Kesian lah kadang-kadang saya tengok dengan politik yang ada sekarang ni Oh, saya sebutkan hari tu 3 hari bulan 10 ni dinner uh, Dinner yang berlaku di Bangit Avenue uh, Siapa yang berminat untuk membeli dinner tersebut Membeli table pada dinner tersebut InsyaAllah bolehlah menghubungi saya Di... Uh, hubungi saya pula Menghubungi admin di nombor berikut iaitu 014-640-2434. 014-640-2434 Kita jual meja 3 hari bulan 10 Kita jumpa insya Allah Yang penting tuan-tuan dan perempuan Saya buat ni tetap malam Tuan-tuan dan perempuan Tolong share Kalau boleh beli table Beli table Kalau boleh donate Kita donate Kita ubah negara ini Kita jadikan negara ini Sebuah negara Yang lebih berjaya Yang lebih utama di mana utamanya kita adalah untuk membentuk negara yang lebih baik. InsyaAllah. Itu saja daripada saya pada malam ini. Sekian. Wabilahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lawan. Tetap lawan. Salam.